Bahagian cawangan D7 IPK Selangor bersama pasukan polis daripada D7 Keaman telah buat sebuan ke atas dua premis di Melawati secara serentak. Di mana hasil daripada operasi ini, kita telah berjaya membuat tangkapan ke atas 23 orang warga China, di mana 21 daripada yang lelaki dan 2 orang perempuan. Okay, hasil semakan yang kita buat dapati ke semua tangkapan ini tinggal di negara ini lebih masalah. Dalam sebuah yang kita buat ini, sebenarnya tuan-tuan sudah maklum dengan peralatan yang kita jumpa ini, mereka dipercayai telah menawarkan perjudian secara online untuk market, untuk pasaran di China, tuan-tuan. Dan website perjudian yang diorang jalankan iaitu pp28.vip. Okey, premis ini dipercayai telah beroperasi lebih kurang 2 bulan dan mereka ni semua pekerja-pekerjanya hanya duduk dalam rumah ni dan everything dibekalkan kepada mereka. Okey, untuk rampasan keseluruhan ke atas kedua-dua premis yang kita telah buat sebuat ni, pihak polis telah berjaya membuat rampasan sebanyak 10 set laptop, 10 set komputer peribadi dan 85 handphone.